الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا محمد عبده ورسوله ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون قال الله تعالى وَالْفَجْرُ ولا يان العشر الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام رمضان ايمانا وَاحْتِسَابًا غفر له ما تقدم من ذنبه او كما قال عليه الصلاه والسلام الحمد لله ثم الحمد لله تمام الشكر على الله سبحانه وتعالى kasih sayang Allah SWT telah panjangkan usia kita dan kita telah pun berada di penghujung Ramadan kita berada pada satu malam kita berada pada sepuluh malam yang terbaik sepanjang tahun ha, berdasarkan firman Allah SWT wal fajr demi waktu subuh walayanin asyur dan malam yang sepuluh para ulama' berbeza pendapat yang dikatakan kalau dikatakan 10 hari yang terbaik sepanjang tahun ada dua kaul yang pertama 10 hari pada bulan Zulhijjah musim haji dan satu lagi kaul ataupun pendapat 10 hari pada bulan Muharram itu 10 hari yang terbaik tetapi kalau dikatakan 10 malam yang terbaik sepanjang tahun maka ianya adalah bulan Ramadhan maka kita berada pada 10 malam yang terbaik sepanjang tahun ini kenapa dikatakan 10 malam yang terbaik sepanjang tahun yang kita berada pada malam ini kerana Allah sembunyikan satu malam di dalam malam-malam yang terbaik ini Allah sembunyikan salah satu malam tersebut di dalam bulan Ramadan pada 10 yang terakhir kerana apa? Eh, kerana apa dikatakan 10 malam yang terbaik yang terbaik ini Allah sembunyikan sebab ada satu malam yang terbaik kan hmm. Allah SWT menyatakan di dalam Al-Quran inna anzalnahu fi lailatul qadr sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadr ada satu malam di antara 10 malam inilah yang mana digelar sebagai malam Lailatul Qadr kerana di dalam malam tersebut diturunkan Al-Quran ha? Hmm. Maka spesialnya malam Lailatul qadr ini ada kan apa? Quran. Dan di antara malam-malam tersebut kan maka Allah pilih salah satu malam ini kalau seseorang tu dapat beribadat pada malam tersebut seolah-olah dia mendapat ganjaran 83 atau 4 bulan. Ah ha, masya-Allah. Tuan-tuan sedar tak sedar kita dah malam ke berapa? Malam 28. Kan? Ha. kita dah hujung dah daripada awal Ramadan sampai sekarang sedar tak sedar begitu cepat masa berlalu Ramadan dah nak pergi meninggalkan kita dah cuma yang masalahnya kan adakah kita dah mendapat apa yang dikatakan la'allakum tattaqun itu maka kita cek balik apa yang kan takwa yang dikatakan ha, berada dalam diri kita ni kita cek balik refleksi diri kita balik dah dapat ke belum Maka Kalau lah nak dikatakan kan, uh, Quran tu sendiri Maka banyak kelebihan yang Allah bagi kepada Apa yang berkaitan dengan Al-Quran mulia Maka kalau kita tengok Malam Laitul Qad mulia disebabkan Quran Dan Ramadan itu bulan yang paling mulia disebabkan Quran Dan kita tengok lagi Malaikat yang, yang menyampaikan perantaraan wahyu adalah malaikat Jibril alaihi salam beliau menjadi malaikat ataupun semulia-mulia malaikat disebabkan apa? Quran. Baginda Nabi sallallahu alaihi menjadi kan para anbiya, nabi yang paling terbaik. Disebabkan apa? Diturunkan Quran. Dan kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi umat yang terbaik disebabkan apa juga Quran maka seluruh perkara yang kita tengok apa saja yang ada kaitan dengan al-Quran itu sendiri menjadi mulia maka kata Saidatina Aisyah radhiyallahu taala anha kalau kan eh, bila orang tanya zaman dulu kalau orang tanya pada eh, para sahabat para sahabiah radhiyallahu taala anha radhiyallahu RA, ta'anhum aindal Quran mana ada al Quran maka mereka akan kata nak tengok Quran Lepak mereka akan tunjuk kepada siapa? Bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaman Nabi belum lagi ada Quran macam kita hari ini. Hari ini soalan yang sama kalau tanya hari kita, mana ada Quran? Tu kita akan tunjuk, ha, tu di rak belakang dan di depan-depan rak ni, ah ha, tu Quran. Zaman dulu Quran tu belum dibukukan lagi. Tetapi pengamalan Quran berada di dalam kehidupan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Allah SWT nyatakan di dalam Al-Quran tu sendiri Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah Pada diri Rasulullah SAW itu adanya kuduah Adanya contoh dan juga ikutan ha? kenapa? Nabi itu sendiri Quran Orang yang melihat Nabi SAW live macam tengok Quran depan mata Sebab apa yang diamalkan, dicakapkan Perbuatan bagi Nabi SAW itulah Quran Maka kita nak tengok sehebat-hebat manusia yang di dalam kehidupan peribadi dia ni adanya Quran itu sendiri maka tengok dalam kehidupan Nabi SAW terutamanya dalam macam mana Nabi jalani kehidupan bulan Ramadan ini yang dikatakan macam mana akhlak Nabi ni Quran ha? dan antara peristiwa yang terbesar yang berlaku dalam bulan Ramadan salah satunya Fathul Mekah pembukaan kota Mekah Ha, berlaku pada tanggal 10 Ramadhan Nabi masuk dalam kota Mekah Nabi istiharkan kepada para sahabat Nabi katakan masuk dalam keadaan aman Nabi main dengan satu jumlah tentera yang besar 10 ribu 10 ribu tentera kepung Mekah empat penjuru Nabi sendiri bahagikan kepada empat pasukan untuk masuk ke empat laluan utama Nabi sendiri pimpin satu pasukan dan dalam duk pesan ni ha, Tuan-tuan, perempuan kadang-kadang kita ni kadang-kadang dan -kadang kita duduk pesan, dia bukan tak paham bahasa. Ha, orang orang di belakang kita ni tapi dia demai geram. Ha, ada satu orang, ada satu sahabat kata apa? Orang ni nama nak masuk Mekah ni. Dia kata apa, Al yaum yauma malham. Hari ini hari untuk kita perang. Hari ini hari untuk kita menumpahkan darah. Hari ini hari pembalasan kita ha, dihalalkan ha, kepada kita untuk bunuh ha, nyawa orang kafir ha, dia mai semangat kan ha. tentuan berita ni sampai ke pengetahuan bagi dan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa apa respon Nabi Nabi, Nabi istiharkan kepada para sahabat al yaum yauma marhamah hari ini hari untuk kita merahmati orang-orang yang telah pun bersalah Hari ini hari untuk kita tunjuk kepada orang kafir betapa Islam ni bukan agama yang balas dendam balik. Tuan-tuan kalau nak di, di apa kita haa, fikir balik macam mana Nabi SAW alaihi wasallam kena dengan Quraisy. Fatul Mekah 8 Hijrah berlaku pada tahun 8 Hijrah. Nabi masuk ke dalam kota Mekah ketika tu Nabi umur berapa? 61 tahun. Sejak daripada Nabi umur 40 tahun Sampailah Nabi umur 61 tahun Duration dia, tempoh dia 21 tahun Nabi bersabar atas kan, Ujian yang Allah bagi tuan-tuan Perempuan Kuras kong ni kepada baginda Nabi SAW Bahkan kalau kata Nabi nak ungkit balik ke ataupun nak kan, bagi balik Cerita balik apa yang orang Kuras telah buat kat Nabi pun kan, Kalau kita mungkin kita ungkit balik lah Nah, okay lah. Haan korang dulu korang tak ingat apa yang korang buat aku kita ungkit satu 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 tuan-tuan Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan bukan itu akhlak yang ada pada diri Nabi untuk balas dendam balik Nabi tak pernah menyimpan apa-apa perasaan dendam pada orang Quraisy ni Nabi tunjuk waktu bila bulan Ramadan ni sebab tu kita orang Melayu bukan kita maafkan seseorang tu bila satu syawal kan bila masuk satu syawal kita pun tak apalah kosong-kosong tapi lepas tu dia buat tujuh satu dua kosong tiga dua kan dia ha, orang Melayu tapi Nabi tunjuk awal lagi sebelum masuk satu syawal bulan Ramadan ampunkan semua Nabi bagi pengampunan besar-besaran kepada orang Quraish maka bila Nabi masuk saja ke dalam kota Mekah orang pertama sekali Nabi ampun dengan apa? Abu Sufyan Abu Sufyan bin Harb tuan-tuan yang sepatutnya ni kepala ketua ni lah yang patut kena hukuman tu sebab kita kalau nak bagi hukuman ataupun pengajaran kat seseorang kalau orang ni yang terlampau jahat dah dia ni macam-macam benda yang dia kejahatan yang dia buat kita dapat tangkap dah kalau kita nak bagi pengajaran kepada orang ramai kita akan tangkap tu ketua tu bukan nak buah ketua tu kena hukum dia lepas tu pula kita akan kata ha, ni atas pengajaran apa yang korang lihat hari ni ha, ni dah hukuman dia jangan cuba-cuba atau berani buat kesalahan yang sama macam orang ni siapa kenal tu ketua tapi ketua dulu Nabi ampunkan kan Nabi ampunkan Abu Sufyan maka orang Mekah jadi lega tapi masih lagi dalam keadaan ketakutan ni sebab duk, duk takut ni kan orang kedah ketak lutut habis semua cering dulu ramai kan memikirkan balik dosa-dosa silam tapi apa yang berlaku mereka kata apa Nabi katakan siapa yang berlindung dalam rumah Abu Sufyan dia selamat siapa yang berlindung dalam rumah masing-masing dia selamat dan siapa yang berlindung di depan Kaabah dia selamat maka selerentak orang Quraisy mereka mengatakan bahawa kita akan berlindung depan Kaabah sebab mereka merasakan tidak ada tempat yang lebih selamat dalam Mekah ketika itu melainkan depan Kaabah saja maka ketika itu apa yang berlaku Mekah telah pun dikepung orang Quraisy tak mampu dah angkat senjata untuk lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semua berada dalam ketakutan ribuan mata tertumpu kepada siapa hanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka menantikan apa next step daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu sahaja Nabi masuk ke dalam Kaabah Nabi tanya satu soalan saja agak-agak apa yang aku nak buat kat korang ya. Eh. Apa yang tengah berlaku sekarang tuan-tuan, puan-puan? Nabi tengah menguasai medan. Nabi tengah menguasai medan. Bahkan kalau Nabi nak balas balik apa yang orang Quraisy dulu pernah buat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi boleh buat. Tapi saja Nabi nak Nabi tanya kepada orang Quraisy ni dan serentak orang Quraisy jawab beramai-ramai. Dan mereka boleh agak apa tindakan Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka katakan bahawa kan tuan daripada keturunan kami juga dan Tuhan ni kami kenal daripada kecil orang yang baik-baik kan dan sejak daripada kecil membesar memang kami kenal Tuhan ni orang yang baik-baik dan pasti yang apa yang Tuhan akan lakukan kepada kami pasti perkara yang baik-baik sahaja maka kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam la tasribu alaikum al-yawm mulai hari ini, korang semua tak bersalah bayangkan tuan-tuan 21 tahun Ha, orang Quraisy buat macam-macam kat Nabi. Nabi tak simpan apa pun perasaan dendam pada orang Quraisy. Maka Nabi kata bahawa hari ini kalian tak bersalah. Ha? Bahkan baginda Nabi SAW katakan bahawa kan, Pergilah korang semua bebas kan? Allahu Akbar Luar biasa tuan-tuan Akhlak baginda Nabi SAW kita Sebentar apa yang berlaku Orang Quraish kan, ribuan seluruh orang kuras ketika itu masuk Islam terkesan dengan apa akhlak bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam inilah yang sebenarnya kita nak bawa dalam bulan Ramadan sebelum kita melangkah keluar dalam bulan Ramadan ini apa perkara pertama kita kena buat maafkan tuan-tuan termaafkan saja apa dosa yang telah pun buat dekat kita kan ya. Allah SWT katakan dalam Al-Quran wal, wal ya'sfahu hendaklah dia memaafkan dan melupakan kesalahan yang orang buat pada dia ada tuhibbuna an yafirallahu lakum Allah sempat tanya kita tak suka ke Allah ampunkan dosa kamu dalam ayat ni Allah peringat dua perkara kat kita pertama maafkan orang jangan kita simpan apa perasaan dendam pada orang lain kita hari ni tuan-tuan kalau nak jadi kehidupan kita tenang pertama maafkan orang lupakan kesalahan orang, orang yang telah buat dekat kita ni. Apa akan jadi? Kehidupan kita akan tenang. Kan? Hati kita akan jadi tenteram dan bahagia kehidupan kita. Yang jadi tak tenang kehidupan kita hari ni bila apa? Kan? Kita simpan dalam perasaan hati kita ni dendam kat orang lain. Ni. Atas kesalahan yang orang tu buat kat, kat kita ni. Kan? Memanglah memang betul dia salah. Kan? Tetapi tuan-tuan, nak banding dengan apa yang Nabi telah kena on purpose, memang bukan sengaja bukan sengaja orang Quraish buat bermati-matian nak bunuh Nabi kita tapi Nabi Hassan maafkan Nabi tak simpan sikit pun perasaan dendam kepada mereka dan kera yang kedua Allah peringatkan kat kita kamu tu pun banyak dosa juga kan? dan cuba kita fikir balik tuan -tuan. kita ni, yang hari ni kita kata Ha, kita tak puas hati dengan satu orang orang tak kesalahan orang tu buat kat kita ni kita cuba kita fikir balik kita ni pun dah berapa ramai dah kita sakitkan hati orang lain daripada sekolah menengah contohlah um, kalau nak ambil contoh sekolah rendah ni mungkin kita belum balik lagi daripada sekolah menengah lagi kita ada dah berapa ramai kita menyakitkan hati orang bulan-bulan ha, -bulan, -bulan pula macam ni cucuk mercun ha, mercun roket dengan harapan roket tu terbang ke bulan ha, cucuk-cucuk tak terbang naik atas terbang pek pergi ikut tepi ke tak arah mana arah masjid masuk dalam masjid kena roh, macam roket kepala kena kepala tok imam meletup kan terkejut pingsan tok imam masya-Allah kan asbab daripada perbuatan kita tok imam pun sedar-sedar kat hospital tanya aku kat mana lah ha? tok imam kat hospital ni masya-Allah dah ingat dah syahid dah siapa saya ada sini apa tok imam apa terkejut kot. apa bunyi merecun tu saya Allah siapa yang buat tu biasalah budak-budak kan tak tahulah siapa tu imam tak apalah biarlah budak-budak tok imam tentu akan ampunkan dosa kita dia pun tak apa kisah sangat dan banyak lagi kan dekat sekolah menengah tu kan, dengan cikgu disiplin lagi macam-macam kan kita buat hal itu baru hal sekolah menengah masuk universiti bergaduh pula dengan kawan masuk pula alam kerja gaduh dengan bos gaduh dengan rakan sekerja betul pula dalam masjid kan dia orang paling lentang kan kritik mengerusi kan kritik timbalan berapa ramai dia bagi sakit hati kat orang orang boleh ampunkan dosa dia tapi mai ada satu ujian yang Allah uji kat dia kan kena tang dia dia kata apa aku tuntut hang kat akhirat ni ha dia kata lagu tu aku tuntut hang kat akhirat nanti Allahuakbar maksudnya apa dia simpan perasaan dendam ni bila kita simpan perasaan dendam dalam hati kita apa akan jadi hati ni sakit sakit hati ni kan hmm. oh dia letak kepala tak boleh lena sebab apa duk fikir geram eh geramnya hati aku eh oh, hey, kawan ni buat bila nak bayar hutang kan eh? buat tu pinjam masya-Allah kan eh, dia punya muka kesian tu kita pun kesian dia bagi eh kan? Ha? bagilah ha? pinjam duit tapi bila kita nak balik kan? Eh? tuntut hutang tu kan dia pula lari cari tak jumpa kan macam kita pula teh, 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 teh nak pula duit dah kan nak pula duit tu ha dia punya tak boleh tidur lena tuan-tuan simpan dalam hati esok jadi apa darah tinggi pi jumpa doktor doktor betul terkejut masya-Allah haji darah tinggi ni betul apa kan marah marah doktor marah kat siapa ha ada lah seorang tu no. kan dia tak bayar hutang saya dia tipu saya apa semua kan tuan-tuan kalau kita fikir on other side orang yang buat naya kat kita tu dia hidup tenang lah ha. mungkin tadi buka puasa dia dah dia dah balun 3-4 pinggan nasi lah dia kan ha. berapa ayam dia dah telan lah lepas tu pula malam semalam tidur lena pula ha? dengan hujan apa semua kita yang tak boleh tidur lena memang lah duit tu dah bukan rezeki kita nak buat macam mana lah. duit tu tak ada kat kita ha. dalam satu bab yang lain memang orang tu kena bayar hutang kat kita lah tapi dah duit tu tak ada nak buat lagu mana? Tak ada rezeki kita. kan Jadi apa yang boleh buat sekarang? Takkan nak rampun jentu ya ustaz. kan Lupa kan. Kalau ada rezeki insya-Allah, adalah rezeki dia. Dia kata boleh ustaz saya maafkan dia. Tapi ustaz tak tahu cerita ni. Oh, tak tahu cerita pula dah. masuknya maksudnya masih ada lagi dalam. Yang dan bukan orang tu saja. Ramai lagi kita berdeduh gaduh dengan isteri gaduh dengan anak-anak orang-orang yang tak sepatutnya jadi tuan-tuan Allah SWT nak ampun dosa kita ni dengan satu syarat apa dia lupakan bila kita maafkan orang lain itulah yang Allah sebut dalam surah ali imran Allah kata apa qiddatul muttaqin kan? bersegeralah kepada syurga yang seluas langit dan bumi untuk siapa yang Allah katakan mu'iddatul muttaqin Allah wasiatkan untuk orang bertakwa dan Allah sambung lagi dalam kalangan orang bertakwa tu Allah sebut dalam kalangan orang yang bertakwa tu salah satunya sifat dia apa wal afi dia memaafkan orang lain memaafkan manusia ha jadi sebab tu, malam ni saya nak ajak kepada tuan-tuan perempuan selain daripada kita mengejar malam tul kan kita minta ampun pada Allah SWT yang kedua maafkanlah tuan-tuan maafkan ha, dosa yang orang buat atas kita ni eh. lupakan tanda kita maafkan orang lain ni apa yang pertama kita tak ungkit lah kita tak ungkit lah atas apa yang orang tu buat kat kita dan yang kedua haan, yang kedua kita dah lupa lah mungkin orang tu dia mai peringat balik ni cikgu ha, kita apa, pergi jumpa cikgu disiplin dulu cikgu tu pun tengok pada Joe saya kenal awak ni eh. Siapa dia? Oh, awak ni dulu yang yang cikgu kejar ha? fly apa nak keluar pada sekolah ni kan? Ha, saya lah. oh, tak apalah. Cikgu dah lupa Tapi dia rasa macam ingat balik kan? Ingat-ingat, oh okey. Tapi cikgu pun dia tak buat tak, dia buat tak tahu dah. Kan. Maksudnya apa? Lupa kan? Kan, ha, kita pun tak ingat dah apa yang orang buat dosa tu kat kita. Kan? Jadi sebabkan itulah tuan-tuan kita ambil kesempatan dalam bulan Ramadan ini dalam berbaki beberapa hari lagi kan. Insya-Allah kan. Dalam kita dah menjalani kehidupan sebagai orang bertakwa ni maka kita dah jalani dah proses selama 30 hari untuk kita menjadi orang bertakwa ni dan saya tutup dengan kenapa takwa disebut sebagai disebut-sebut sebagai matlamat puasa maksudnya nah, mak kita puasa ni disebut-sebut untuk mendapatkan takwa disebabkan apa? Disebabkan apa? Asbab dan, dan eh? disebabkan sebab dan musabab daripada takwa itulah yang menyebabkan seseorang tu senang dan berjaya nya dalam kehidupan dunia dan akhirat. Dengan adanya kita bawa kehidupan dalam kehidupan kita ni dengan keimanan dan ketakwaan kita yang betul kepada Allah Subhanahu taala, asbab dia apa? Allah mudahkan kan, uh, urusan dunia kita itu yang pertama dan yang kedua Allah uruskan kan, uh, kehidupan dunia kita dan Allah memudahkan urusan kita nanti insya Allah di akhirat nanti ha? Uh, maka saya rasa setakat itu sahaja antar uh, sekirah pada malam ini uh, uh, saya mohon ampun jika ada terkasar bahasa kan, uh, salah silap daripada pihak saya kan, uh, dan saya yakinlah insya Allah yang ada depan saya malam ini inilah wajah-wajah yang akan istiqamah sepanjang tahun sebab pada dah Ramadhan tuan-tuan boleh bayang tak Ramadhan kalau kita tak langsung tak pegang Quran agak-agak luar bulan Ramadhan boleh pegang dah Quran ni, boleh baca susah tambah-tambah pula ni puasa tu sendiri, tak puasa bulan Ramadhan, agak-agak keluar bulan Ramadhan, nak ganti balik puasa tu senang kan susah, lagi susah Puasa di, di kala orang lain sedang bergembira Kita ganti puasa orang ni Lebih susah tu kan Kan Lebih susah Saya nak halat di sini maksudnya apa Ni Ramadan ni lah penentu dia Kalau kita sentiasa dah duduk istiqomah dah Dengan amalan yang kita buat sepanjang 30 hari ni insya Allah Keluar bulan Ramadan Kita dah jadi biasa dah. Benda tu jadi relax Semayang berjemaah Quran, zikrullah Tak ada masalah ha? insyaAllah semoga Allah SWT berikan taufik dan kita amal dan kita sampaikan jadi kita sambung kan? insyaAllah dengan solat terawih insyaAllah